Sepanjang bulan mulia ini, kesihatan mulut sangat penting sebab bila mulut dijaga, bersih tanpa kuman dan berkata-kata baik, barulah mulut kosong-kosong. Nak dapatkan mulut kosong-kosong? Senang je. Kumurlah Listerine 2 kali sehari untuk membasmi 99.9% kuman dalam mulut. Dengan Listerine, mulut sihat dan segar sepanjang bulan mulia. Bila mulut dijaga, bersih tanpa kuman dan berkata-kata baik, barulah mulut kosong-kosong.